saya, Ruzain bin Idris, mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat menyambut Hari Kebangsaan 2021. Marilah kita bersama-sama merayakan sambutan ini dengan mengibarkan jarum gemilang di mana saja kita berada. Sebagai rakyat Malaysia, kita seharusnya berbangga untuk menjulang tinggi jalur gemilang yang merupakan identiti Malaysia tanpa mengira bangsa dan agama. Kibarkan jalur gemilang, bersatu hati, Malaysia prihatin.